إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آل الكرام وأصحابه. شؤونهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ayat apa tu? So apa? Zalika. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Zalika natluhu alayka minal ayati waz-zikril hakim. Inna masala Isa 'inda Allahi kamasali Adam. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Al-haqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Demikianlah semua yang disebutkan di atas merupakan sebagian daripada berita tentang Nabi Isa alaihi salam dan lainnya yang kami membacakannya kepadamu, wahai Rasul yang paling sempurna, meski engkau sama sekali tidak mengetahuinya dan engkau tidak pernah belajar dari seorang guru berwujud manusia kerana engkau adalah seorang ummi. Jadi semua itu dari bukti-bukti yang diturunkan kepadamu dari hadrat kami, yakni hadratillah, yang menjadi bukti kebenaran kenabian dan kerasulanmu. Dan bagian daripada az-zik yang penuh dengan hikmah, di mana firman yang penuh dengan hikmah ialah firman yang mulia dan mencakup hukum yang cermat dan mutlak, berasal dari inti kebijaksanaan serta sama sekali tidak mengandung kebatilan dan tidak tersentuh oleh nasakh ataupun perubahan. Kemudian Allah SWT berfirman, sesungguhnya perumpamaan, pemisalan penciptaan Nabi Isa alaihissalam dengan keadaan dan riwayatnya yang aneh
iaitu tidak mempunyai bapa, hanya ibu yang melahirkannya. Satu keanehan yang dipanggil amrun khariqul lil adah, benda yang mencarikan adat kebiasaan. Kebiasaan insan itu mempunyai ayah dan ibu. Cantoman kedua ini menjadikan keturunan anak. Tapi aneh di sini tidak mempunyai ayah. Maka oleh kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan sama juga di jalan cerita dia, iaitulah diriwayatkan yang aneh dan keluar daripada kebiasaan, mana amrun mukhaliqun lil adah, yakni kelahirannya tanpa ayah. Di sisi Allah Ta'ala adalah seperti kejadian Adam. Adam langsung tak ada, ayah tak ada, ibu pun tak ada. Allah Ta'ala boleh buat apa dia nak. Dan Adam, ya, iaitu kejadian Nabi Adam AS, kerana Allah Ta'ala telah menciptakan dan mengadakan Nabi Adam dari ketiadaan. Iaitulah sebabnya kisah Adam jauh lebih ajaib dibandingkan Isa. Kalau Nabi Isa mereka kata pelik, tak ada ayah, ya, maka Nabi Adam AS tidak ada kedua-dua. Ayah pun tak ada, ibu pun tak ada. Sebab Nabi Adam tidak memilih ayah dan tidak memiliki ayah dan ibu. Allah. Melainkan dia menciptakan Adam, membentuk dan merupa Adam daripada tanah mati. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berfirman kepadanya, jadilah engkau manusia yang hidup, ya, maka jadilah ia. Seketika itu juga ia menjadi makhluk hidup yang memiliki perasaan, gerak, ya, mendiri, persepsi dan pemahaman. Fa'alu lima yurid, Tuhan boleh buat apa dia nak. Tak ada ayah, tak ada ibu, ada ibu tak ada ayah, ada ayah tak ada ibu, ada ibu ada ayah, semua dia boleh buat. Empat kelakuan itu semua adalah dalam kekuasaan besar mutlak Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kitab yang telah kami bacakan kepadamu, wahai Rasul yang paling sempurna, iaitu inilah al-haq, yang hak, maknanya yang sebenar, yang sesuai dengan kenyataan, dan diturunkan kepadamu untuk mendukung serta menolongmu dalam kerasulan yang engkau pikul. Allah. Maka dari mana pikul dari Tuhanmu, oleh kerana itu janganlah engkau berkenaan dengan kebenaran, termasuk orang-orang yang ragu. Jangan kau masuk daripada golongan mumtarin, mereka yang meragukan kebenaran kerana mengikuti akal yang keliru. Lepas tu Sayyidina Ali kata apa? Mani'tamada ala aqlin dhalla. Barang siapa yang berpegang pada akal semata-mata, confirm dia akan sesat. Wa mani'tamada ala malin qalla. Siapa yang berpegang kepada harta, maka dia akan kehilangan, akhirnya meleset juga. Wa mani'tamada ala jahin zallah. Siapa berpegang kepada kemegahan, pangkat, jawatan, ni semua itu akan hilang. Wa man i'tamada 'ala Allah fala dhalla wala qalla wala zal. Siapa berpegang kepada Allah, dia tidak akan sesat, dia tidak akan meleset dan tidak akan mengalami kehinaan. Sebab itu disuruh kita bergantung hanya kepada Allah Ta'ala. Makhluk semuanya akan binasa, semuanya akan pergi, sama ada dia pergi dulu atau kita pergi dahulu, ya. Anak isteri merupakan teman saja, menemani semasa kita hidup di dunia ini, ya. Bila-bila masa dia boleh maknanya berpisah.
Bila masa dia boleh berpisah. Kadang tak sempat berpisah, di akhirat mati, pisah sebelum mati pun ada. Itu maknanya ada penentuan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilm. Maka siapa yang membantahmu, yang mendebat dan menentangmu, fihi padanya, yakni tentang perkara Isa alaihissalam dan kaum Nasrani daripada kaum Nasrani, ya itulah kaum Kristian, sesudah datang kepadamu ilmu yang berasal dari kitab yang turun dari hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadrat kami ini hadrat ta'ala yang menjelaskan Isa dan kelahirannya tanpa ayah. Maka fakul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kazibin. Ini peristiwa mubahalah dipanggil. Peristiwa mubahalah. Kalau degil sangat tak nak percaya, buatkan kepala batu dia, maka katakan kepada mereka, ni wahai Rasul yang mulia itu Rasulullah SAW, ketika mereka menentangmu, kata apa? Ta'alau, mari silakan, wahai orang-orang yang mendebat, yang melawan, yang mengatakan bahawa Isa adalah anak Tuhan, ya, dia menyanggah akan ketetapan yang sebenar yang dibawa oleh Rasulullah SAW, bahawa Ta'ala itu lam yalid wa lam yulad, tidak beranak dan tidak diperanakkan. Maka kalau beranak dah serupa makhluk, kalau makhluk bukan Tuhan, ya, jenis yang dijadikan dipanggil makhluk. Ada beranak, ada anak, ada bini, ada keturunan dan sebagainya. Dia pula ada keturunan atas, mana dia dibinkan dengan orang atas, dan orang bawah pula dibinkan dengan dia, dibentikan dengan dia. Itu makhluk. Maka Ta'ala lam yalid wa lam yulad, dia tidak beranak dan tidak diperanakkan, ya, dia tunggal ahad. Tiba-tiba golongan Nasrani, Kristian, laknatullah ni mengatakan, ya, mengotori ketauhidan, iaitu mereka mengatakan Tuhan itu ada anak. Baik, kalau kamu itu ta'ala, sila, Nabi panggil dia. Panggil orang-orang tadi, orang-orang yang berlebihan dalam masalah Nabi Isa alaihissalam ni. Kalau begitu apa? Nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Kita memanggil anak-anak kami, memang keluar semua. Asru abna, anak-anak kamu, cucu cicit kamu dan anak-anak keturunan kamu kalian, isteri-isteri kami dan isteri sekalian kamu semua, ya, diri kami dan diri kalian kamu semua, wahai orang kafir. Ya, setelah itu kita berkumpul di sebuah perkumpulan besar, mau bawa keturunan kamu, anak cucu kamu, datuk nenek moyang kamu semua bawa lah. Maka kami pun akan bawa sama-sama, kita berkumpul. Summa nabtahil, kemudian marilah kita bermubahalah, minta Allah Ta'ala turunkan azab, laknat dia ke atas orang yang dusta. Nabi cabar tu, ya, bermubahalah, yang masing-masing dari kita berdoa dengan sungguh-sungguh kepada Allah SWT. Panaja'an laknatallahi 'alal kazibin, dan kita pohon, kita minta supaya laknat Allah Ta'ala ditimpakan pada orang-orang yang dusta, agar yang benar dapat terlihat jelas, ya, bedanya dari yang dusta, yang batil, dan agar yang hak terpisah dari yang batil. Ada Nabi buat ni, tak ada jalan last kali ni. Anda bawa keluar semua, nanti kita berdoa minta Allah turunkan makna keputusan dia, laknat ke atas orang yang berbohong dan berdusta. Orang yang bohong je apa? Tergolongan Nasrani, Kristian, berbohong, berdusta, ya, iaitulah mengatakan Tuhan itu tidak tunggal, ya, ada keturunan lah, macam makhluk. Dan diriwayatkan bahawa ketika orang-orang kafir diajak bermubahalah, mereka menjawab bahawa mereka ingin membicarakan dahulu masalah itu. Dia takut kan, ia keluar ni kan habis licin jawab dia. Ya, tuan gentap semua sekali kena laknat kan, keturunan dia pun habis kan.
Jadi mereka kata nanti dulu kita masalah kita bincang. Setelah orang-orang kafir itu berkumpul dengan sesama mereka, sebahagian mereka bertanya kepada tokoh mereka, bagaimana pendapatmu tentang masalah ini? Ya, dia kata Rasulullah SAW ni dah panggil kita semua ni, ya, untuk sama-sama bawa dan mohon untuk Tuhan turunkan akan laknat ni. Kemudian orang yang ditanya menjawab, demi Allah, kalian sebenarnya sudah mengetahui bahawa dia memang Nabi. Kamu dah tahu memang dia itu Nabi, Rasul yang dijanjikan dalam kitab kalian, Taurat, Injil semua dah ada, dan sudah menyampaikan kepada kalian secara terperinci tentang masalah, ya, sahabat kalian Nabi Isa alaihissalam. Demi Allah, tidak ada, ya, satu kaum pun yang bermubahalah dengan seorang Nabi, melainkan mereka pasti akan binasa. Ya, Nabi mana pada dulu kalau dia mubahalah memang jahanam tu dia. Sekarang kau berani nak keluar kan dia, maut dia tak berani. Sungguh kalian tidak memedulikan selain agama kalian, maka mereka pun mematuhi saranan tokoh itu dan pergi. Akhirnya bongkok cabut tak berani. Kalau dia berani, jawab dia habis. Memang turun bala laknat Tuhan akan turun, ya. Itu semua mubahalah yang sangat dahsyat. Mereka kemudian mendatangi Rasulullah SAW yang saat itu sedang menggendong Husain dan menggendong lengan Hasan. Yang menggendeng mana megang Hasan dan Husain, cucu dia. Sementara itu Fatimah radhiyallahu anha berjalan di belakang beliau bersama pula Sayyidina Ali. Nabi kiri kanan dipegang cucu dia, belakang Sayyidina Ali bersama anak baginda sallallahu alaihi wasallam, Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anhum ajmain. Yang berjalan di belakang Fatimah, Rasulullah SAW lalu bersabda, kamu akan berdoa, ya, kalau aku berdoa maka aminkanlah kita. Nabi dah berjalan dan Nabi beritahu kepada Sayyidina Ali, Siti Fatimah, ya, supaya kalau aku berdoa kan kau aminkan dia. Pada saat itulah, ya, Uskup Nasrani berkata, dia punya bos kata apa? Wahai orang-orang Nasrani, sesungguhnya aku melihat wajah-wajah yang seandainya mereka memohon kepada Allah Ta'ala untuk memindahkan gunung ni, nasaya Allah Ta'ala akan memindahkan gunung ni. Dia takut benda ni. Ni kalau dia kata dia minta Tuhan pindahkan gunung hempap di apa semua, memang berlaku ni, kata, kau jangan buat pasal. Jadi janganlah sekian kamu bermubahalah. Oh, elakkan, jangan, ni bahaya besar ni. Memang jahanam gitu maknanya gitu. Mereka takut. Kerana itu akan membuat kalian binasa. Kalau dan Rasul ni mubahalah, dia berdoa, dia jagalah jawab dia. Memang selesai kamu semua. Habis. Maka orang-orang Nasrani itu akhirnya urung bermubahalah dan menyatakan tunduk kepada Rasulullah SAW. Akhirnya mereka surrender lah dengan membayar jizyah sebesar 2,000 khullah, itu pakaian berwarna merah, dan 30 baju besi. Masya Allah. Dan Rasulullah SAW bersabda, demi zat yang jiwaku ada di tangannya, seandainya saja mereka bermubahalah denganku, pastilah mereka diubah menjadi kera dan babi. Jawab ni. Semua yang datang ni, bapak kafir laknatullah memang habis berubah muka. Ya, jadi babi, jadi kera habis. Lalu mereka akan dijebloskan ke lembah api, kerana Allah Ta'ala akan membinasakan seluruh Najran dan penghuninya, termasuk burung yang hinggap di atas pohon. Kalau burung ada kasih dengan burung selesai. Jadi mereka tak berat, tak berani. Itu panggil bawa ni agama temberang ni, agama temberang. Dia temberang je lebih. Dia orang ajak mubahalah tak berani, seko tak berani. Kalau disambut dia, jawab dia memang ganap abi musnah. Kemudian katakanlah pada mereka, wahai Rasul yang paling sempurna, atas nama kami, ya, apa dia, inna haza
lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illallah wa innallaha lahuwal azizul hakim. Sesungguhnya berita tentang Isa putera Maryam ini yang telah disebutkan di atas adalah kisah yang benar, yang sesuai dengan kenyataan, dan janganlah sekalian kalian kafir dengan menganggapkan bahawa Isa itu anak Allah. Ya, ada tahu bahawa Maryam adalah isteri Allah, itu karut. Dan janganlah mengaku adanya Trinitas, kerana ma min ilahin, tidak ada Tuhan yang boleh disembah, yang layak disembah, tak ada selain Allah Ta'ala yang Maha Esa. Maha Esa, lepas tu Maha Esa makna tunggal, menunjukkan setengah daripada makna ketuhanan, iaitulah berhajat segala lain kepada dia. Kalau berbilang habis, jawab dia tidak semua berhajat, makna membawa kepada tenapi makna ketuhanan. Sebab kalau didakwa Tuhan ada benda lepas daripada dia, jawab dia batal makna ketuhanan. Kalau batal makna ketuhanan, tak ada alam ni. Setiap alam ini menunjukkan adanya Tuhan yang bersifat wahdaniyah. Terang keesaan ahad Allah Ta'ala, terang dalam setiap alam tunjuk. Guna Maha Tunggal, kepadanya segala sesuatu bergantung, ini kepada Ta'ala yang tidak beranak dan tidak diperanakkan. Dia bukan anak sesuatu, bukan daripada asal sesuatu, dan bukan sesuatu berasal dari dia. Dia tak ada. Ia tunggal dengan ketunggalan yang maha agung, dan tidak diperanakkan, tidak beristeri dan tidak memiliki anak. Wa innallaha lahuwal azizul hakim, dan sesungguhnya Allah SWT yang maha benar dengan sebenar-benarnya, yang memiliki sifat keabadian, mana kekal, yang esa tunggal dalam pemeliharaannya terhadap sealam, semesta alam, dan semua makhluk duduk dalam ketuhanan Allah yang tunggal. Dan dialah yang maha perkasa, yang maha menguasai, maha kuasa, yang maha berkuasa atas semua yang selain dia, mana semua makhluk secara mutlak. Mutlak, tak ada kait-kait lain lah. Al-Hakim, maha bijaksana dalam memunculkan semua yang selain dia, mana mengadakan semua makhluk sesuai kehendak dan pilihannya. Itulah Tuhan yang mempunyai sifat ketuhanan secara tunggal. Tidak ada satu yang menyamai sepadan dengan dia. Dia bersifat dengan tunggal dalam menjawab jawatan ketuhanan yang maha besar. Itulah di antara perkara yang dibentangkan di sini. Kemudian qala ta'ala fa in tawallau fa innallaha alimun bil mufsidin. Sadaqallahul azim.